Ice Park. Para que they serve to represent the Bangkok Kuanan Billions dan import barang yang daripada UK yang luasnya 2.1 bilion nantinya ada kelebihan kepada timbangan perdagangan Malaysia ke UK. Di dalam keadaan itu saya fikir Britain lebih beruntung daripada Malaysia walaupun timbangan perdagangan setakat ini memperlihatkan melebihi kepada Malaysia, tetapi itu tidak termasuk outbound tourist daripada Malaysia ke United Kingdom yang jumlahnya lebih kurang 500 ribu setiap tahun, manakala pelancong daripada United Kingdom ke Malaysia 400 ribu. Tetapi pelancong daripada Malaysia yang datang kebanyakannya membantu ekonomi. Kita harus melihat Brexit ini memberi kesan atau tidak, kerana banyak perjanjian perdagangan, perjanjian ekonomi, perjanjian pendidikan, kebayaan pelacur dan sebagainya melibatkan Britain dengan EU pada keseluruhannya. Dan kajian-kajian ini perlu suatu empirical study yang akhirnya kita akan melihat bahawa kesan jangka panjang dari segi pelaburan Malaysia di United Kingdom. Kita lihat beberapa syarikat telah melabur untuk pembangunan tanah untuk property di sini. Utamanya Felga, saya mengucapkan tahniah kepada Tan Sri Mahesa dan pengurusan Felga yang cukup membanggakan Malaysia dengan pembelian hotel ini. Saya harap ianya akan memberikan keuntungan jangka pendek dan jangka panjang kepada Felda. Yang Muhammad Datuk Seri harap kalau beliau ada di sini, saya ucapkan yang terakhir, kalau beliau tidak ada, beri salam. Tapi saya yakin usaha untuk mempromosikan produk-produk Malaysia, terutamanya pelancongan, cukup penting kerana pendapatan daripada kehadiran pelancong-pelancong daripada luar negara ke Malaysia telah menjadi punca pendapatan yang cukup besar di Malaysia.